Hai, hey, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan, ini satu kenyataan daripada Tok Mat, salah satu pemimpin dalam Barisan Nasional UMNO dan juga Kerajaan Perpaduan. Ada andaian yang dibuat sebelum ini, kerjasama PH dan BN hanya pada PRU 15 sahaja. Ada juga sampai menggesa BN UMNO tarik sokongan kerajaan keluar daripada kerajaan. Ada juga yang menggesa parti lain yang boleh masuk di dalam kerajaan bersama PH bukan BN dan UMNO. Persoalannya, kalau ada parti lain, siapakah mereka? Adakah parti PAS ataupun Bersatu yang kini sebagai pembangkang? Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan kerjasama di antara Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, ini kenyataan terkini Tok Mat berkaitan dengan PRU 16. PRU 16 kerjasama BN PH diputuskan dalam mesyuarat jawatan kuasa tertinggi. Keputusan berkenaan kerjasama BN dengan PH pada PRU ke-16 hanya akan diputuskan dalam mesyuarat jawatan kuasa tertinggi Barisan Nasional. Oke, baik saudara-saudara. Saya ingin menimbulkan satu pertanyaan di sini. Kalaulah di dalam mesyuarat jawatan kuasa tertinggi BN, kalau saja tiba-tiba BN bersehati sejiwa tak akan bekerja sama dengan PH pada PRU 16 nanti, adakah Anwar Ibrahim mulai hari ini sebelum PRU 16 beliau akan bertindak memecat UMNO dan BN sebelum beliau ditikam belakang oleh parti dan pemimpin daripada UMNO BN? Itu menjadi persoalannya. Timbalan Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, ia merupakan prosedur operasi standard SOP parti itu yang mana setiap keputusan dibuat adalah keputusan bersama. Saya yakin Presiden UMNO selaku pengerusi BN akan membawa perkara ini dalam mesyuarat jawatan kuasa tertinggi BN kerana itu merupakan SOP kita. Jadi, selagi belum ada mesyuarat daripada jawatan kuasa tertinggi kepimpinan BN, banyak andaian boleh dibuat. Itulah yang menjadi sebagai dasar parti BN sama ada untuk hadapi pilihan raya atau apa jua dasar lain. Katanya ketika ditemui pemberita selepas hadir merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Rembau 2024 di sebuah hotel pada Ahad. Tuan-tuan dan puan yang amat dihormati, saudara-saudara, adakah anda setuju kerjasama Barisan Nasional dan Pakatan Harapan diteruskan sehingga PRU 16, ataupun anda tidak setuju, ataupun anda mempunyai pandangan dan komen berkaitan dengan isu ini? Nah, beranikah PN dan UMNO membuat satu kata putus untuk tidak bekerjasama bersama PH pada PRU 16? Itu persoalannya. Kalau mereka memang akan mengambil keputusan itu, adakah dengan ini Anwar akan memulakan tindakan pemutihan ataupun pembersihan pemimpin di dalam kerajaan perpaduan? Dalam politik, apa-apapun boleh berlaku. Nah, kata PAS tiba-tiba sokong kerajaan rasanya tidak mustahil juga. Bersatu nak sokong kerajaan pun tidak mustahil juga. UMNO dan BN keluar daripada kerajaan perpaduan pun tidak mustahil juga. Jadi, tuan-tuan dan puan, berkaitan dengan isu ini, apa komen anda? Silakan komen di bawah. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk isu yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan yang amat dihormati, masih lagi ramai yang membuat
pemerhatian, analisis sendiri, membuat komen dan pandangan sendiri, persoalan sendiri, selepas kekalahan Pakatan Harapan di Sungai Bakap. Walaupun kredit kepada Anwar, kerana walaupun kalah, kerajaan negeri pimpinan di Pulau Pinang adalah DAP, iaitu daripada Pakatan Harapan. Dan saudara-saudara, ada yang mula menyalak kuat di media sosial. Mungkin penyokong-penyokong PN, mungkin penyokong-penyokong PAS, yang berkata kerajaan PH akan tumbang, yang menyimpulkan perkara itu setelah mereka menang di Dun Sungai Bakap. Ada yang kata kerajaan PN tidak lama lagi akan bangkit. PN akan menjadi kerajaan semula. Berkaitan dengan PN, untuk PN menjadi kerajaan semula, ini satu tulisan daripada Syabuddin Husin pada 8 Julai. Kehilangan sokongan bukan Melayu. Beri laluan mudah PN ganti PH ambil alih kerajaan. Secara realiti, kejayaan PH mengetuai kerajaan bukanlah disebabkan parti itu menang secara mutlak dalam PRU15. PH hanya menang 82 kerusi parlimen. Satu kedudukan yang masih jauh daripada angka paling minima 112 untuk membentuk kerajaan. Lantaran itu, hanya dengan kesediaan UMNO BN yang mempunyai 30 kerusi parlimen untuk memberi sokongan, kemudian diikuti datangnya sokongan dari Sabah dan Sarawak. Secara realiti, kejayaan PH meraih jumlah kemenangan 82 kerusi itu paling banyak berbanding semua gabungan lain. Daripada 31 kerusi PKR tersebut, sebahagiannya juga turut dipegang calon bukan Melayu. Dengan itu, PH boleh dikatakan gabungan yang amat bergantung kepada sokongan pengundi bukan Melayu. Jadi menurut Syabuddin berkata, kehilangan sokongan bukan Melayu, beri laluan mudah, PN ganti PH ambil alih kerajaan. Bahkan di dalam tulisan Syabuddin Husin yang lain, berkata, kalah di Sungai Bakap, petunjuk masa depan yang gelap buat Anwar. PRK Dun Sungai Bakap adalah PRK ke-8 yang diadakan selepas Anwar mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Sebelum ini, PRK telah berlangsung di Kuala Terengganu, Pulau Pulai, Simpang Jeram, Pelangai, Jepak, Kemaman dan Kuala Kubu Baharu. Meskipun PRK Sungai Bakap adalah yang ke-8, tetapi ia merupakan yang pertama kali ditandingi oleh PKR, parti yang menerajui gabungan PH. Dalam konteks parti Semenanjung yang membentuk kerajaan perpaduan, Amanah, DAP dan UMNO telah berjaya mengecapi kejayaan dalam PRK yang mereka sertai. Namun berbeza sekali buat PKR, selain pertama kali menyertai PRK di Sungai Bakap, apa yang lebih malang ialah pengalaman pertama itu ditimpa dengan kekalahan. Sudahlah begitu, majoriti kekalahan yang diterima dalam PRK kali ini juga lebih besar berbanding PRN Pulau Pinang pada Ogos tahun lalu. Ikut logik, terutama kerana Sungai Bakap adalah tempat kelahiran Anwar, pengerusi PKR Pulau Pinang ialah Nurul Izzah, ahli parlimen Nibong Tebal terletaknya di Dun Sungai Bakap, merupakan Menteri Pendidikan Fadlina Sidek, Pengarah Pilihan Raya Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi, merangkap timbalan Presiden PKR, ditambah calon PH Dr. Johari adalah seorang yang berkelulusan tinggi. Hakikatnya tak masuk akal sama sekali, kekalahan boleh menimpa. Selain itu, menteri-menteri turun berkempen termasuk TPM, Zahid, boleh dikata paling ramai sekali berbanding semua PRK yang lain. Jadi apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.